Assalamualaikum. Salam. Selamat pagi. Pagi. Khabar Ikhwan Group? Baik, sangat baik. Amat baik. Oh yes, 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 yes. Khabar Prudensia? Luar biasa, fantastic. One day, two kids, one day, one recruit. Oh, Sydney, Milford. Who we are? I am Yati, you are Yati, we are Yati. First of all, syukur Alhamdulillah. Pagi ni kita semua dekat office. So sebelum start kita punya morning sharing, kita mulakan dengan umur Alkitab kita Al-Fatihah. Baik, sepatutnya hari ni Zain punya turn, tapi dia tak ada pagi ni. Dia ada bagi tahu. Tak balik lah. Tak balik. So tak apa. Gain eh. Ini 24. Okay. Hari ini dah 24 bulan 3. Okay. Quarter 1 pun nak say goodbye. So saya nak tanyalah, you all punya feeling nak habis quarter 1 ni kan, macam mana feeling you all? Adam? Takut. Ha? Takut. Sekejap. Syakban. Ramadan. Takut. Sam? Risau. Jadi? Gelisah. Serigau. Abang Redo? Cemas. Kira? Kejar. Ha? Kejar. Ha? Teruja? Sedih ke? Okay. Pecah. Datin Seri? Takut. Abang Sado? Bimbang. Ha? Bimbang. Kimi? Kali? Kau kena juga? Dia tak sabar. Tak sabar nak kahwin? Batin? Cuba. Amir? Fokus. Adib? Sama je macam biasa. Mama? Tak ada apa-apa. Audi? Saya ni lah. Saya seronok. Seronok. Okay. Adik? Tengah mah. Tengah mah. Amishan nanti ajak lagi lah kat Rim. Right. So you all sendiri dah tahu you all, apa yang you all rasa sekarang. Okay. Quarter 1 nak say goodbye. Okay. Dan kita bulan 4 ni dah masuk quarter 2. Okay, again saya nak remindkan pasal you punya pledge masa APW. Okay, you all dah pledge. Okay, pledge tu you all yang buat, bukan saya ke Bos Amir ke atau LMT yang minta you. Ni, tak ada. You all sendiri with your willingness, you all yang pledge. Ada yang cakap nak buat Star Club RM250,000. Ada yang cakap nak buat MDRT. Okay, so kat mana kita sekarang? Okay, you all masih simpan lagi tak yang pledge tu? Simpan. Ada give me? Surat tu kau simpan? Surat tu orang. Surat bagi kau. Okay. Surat tu semua dekat Khalish. Okay, ada dekat Khalish dengan ada dekat saya. Right? Tapi you all remember tak apa you all tulis? Ingat. Berapa you all pledge, berapa you all punya recruitment? Ingat. Ingat. So, dah achieve tak? 25% daripada you all punya target. Baru 16%. Ada? 3%. Bukan apa tau, because bila dah masuk 1 bulan 4 eh, masa apa, maybe lah kan, masa agency meeting, kita akan letak dalam report kat mana kita sekarang. Right? Macam mana kita punya performance group kita? Are we on track or not? Because sepatutnya this month eh, kita kena hit berapa? 1.3 million. 1.3 million.
Dah achieve belum? Belum. Why? The big question is why kita tak achieve lagi. Cause again kita kena contribute. Are we really contribute or not to achieve our target? Target bila kita buat ni, right, kita nak achieve 1.3 million ni, termasuk group saya MON, FS3, HR2, HR9. Because we all in one group, we call as a equan. Okay, bukannya equan 1, equan 2, equan 3, tak ada tau. Kita semua equan group. Okay, you all pun tahu apa maksud equan group kan? Apa maksud equan group? Most important word equal growth, meaning that is brotherhood. Because benda ni okay please guys equal growth is a brotherhood. Okay, even though kita ada girl, tapi consider tu girl dengan boy lah. Okay, kita kena make sure we work together. Because kita dah ada, we share a mission. Okay, dulu kita punya mission 3.5 MDA dengan 63 NQA. NQA, alhamdulillah kita dah hit almost 85%. Kita hit last year. Tapi 3.5 kita just hit lebih kurang dalam 35-40%. So this year kita kena make sure kita bagi impactful. Okay, kita kena bagi juga. Cause ini vision kita dengan mission kita 2021. Right, sebab tu saya urge you all semua nak end kat quarter 1 ni, make sure you all add at least lah, paling minimum pun 20% from you all punya target. At least 20% from you all punya target. Kalau siapa yang hit nak go for 250,000 kan, you kena make sure bulan 3 ni you kena add at least 70,000 or 75,000 TPC. 50K. Yes. 50K. Kalau nak buat 50, tapi bagi saya kalau you all dapat buat 70,000 TPC is good enough. Sebab 70 campur lagi 70 140. Campur lagi 2 quarter lagi 60. Dah. 60. Dah hit dah. Berapa? 280,000. Ke dah lebih daripada tu. You all dah hit. So make sure guys please check balik you all punya production. Buka balik mana-mana database client ke, check balik yang mana you all dah open quotation, dah kena follow up, please follow up. Recruitment, you all kena follow up, please follow up. Because kita kena juga achieve target kita tahun ni. Saya nak tanya, Ashanai berapa target dia tahun ni? Berapa? Sure. HR9 near pledge berapa? HR9 berapa? Untuk bulan ni apa? Tak for 2021 4.6. Okay, MON 1.3. Okay, FS3 tak ada wakil kaki, tak apa. So remember guys, setiap kali you all keluar pergi buat sale, okay, pergi buat approach, buat so activity, you all kena bawa vision and mission equal group. That's the most important part. Okay, cause bila you pakai baju ni you dah bawa nama ni equal group ni. So make sure proud to be a equal. Okay, cause bila kita kat luar tu kita bawa nama equal group, kita ada vision dengan mission 2021 kita kena achieve juga. We need to achieve. Okay, bila kita achieve apa yang kita nak, kita akan dapat reward yang kita nak. You all pun dah tahu apa reward kita nak kan? Dah tahu kan? Nak ke tak nak benda tu? Nah. So make sure contribute. Contribute for the vision and mission equal group ni. Bawa masuk manpower, bawa masuk production. Okay,
Sebab 1-4 nanti saya dengan Amin, dengan Bos Ijat semua, kita akan review balik production masing-masing, group and the agent, kat mana kita, apa yang kita kena buat. Sebab bulan 4 bila bulan puasa kan, rasanya yang senior semua tahulah bulan puasa macam mana. Okay, dia tersengih-sengih dah bila saya cakap bulan 4 bulan puasa ni. You pun tahu production akan pergi macam mana. Then after that raya, 2 bulan ni very crucial tau. Bulan 4, bulan 5 ni very crucial. Okay, puasa is puasa, raya is raya. Tapi kita production kena jalan. Betul. Betul, kita kena jalan, production kena jalan. Tak boleh stop. Tak boleh stop. Memang tak boleh stop. You all pergi semayang terawih, tahun ni dah boleh pergi semayang terawih kan? Make sure bawa iPad you all ke, bawa sekali business card sekali. Bawa. Okay, cause ada masa bila dah habis solat maghrib ke apa, whatsoever, you buka puasa kat masjid kan, you duduk kat tepi tu, you boleh buat approach. You still boleh buat aktiviti, buat DA kat apa, bazar Ramadan. Tahun ni dah ada bazar, dah buka, boleh buat. So make sure this year Ramadan Ikhwan Group semua ada aktiviti. Kena ada aktiviti. Sebab saya pun akan buat satu aktiviti, saya nak distribute ke rumah. Makan-makan. Makan-makan raya nanti. Okay. Alright. So kita akan buat aktiviti. Okay, Ikhwan Group akan buat aktiviti this year, insyaAllah. Alright. Nanti saya dengan Bos Amir, kita akan sit down, kita akan discuss dengan LMT apa contribution kita nak bagi pada orang yang berpuasa ni kat luar. Macam kita nak bagi distribute ke rumah ke whatsoever lah. Sebab rasa dulu kita pernah buat kan, Abang Redha pernah buat kan, kan? Best tak bang? Kan? Anik pun pernah buat ni kan? Kita nak bagi balik. Bukan ni sangat pun, beli ke rumah je pun. And maybe you all boleh buat pakai SBU. And this, pakai SBU masing-masing, buat tonton setiap seorang RM30 ke apa, beli ke rumah, beli dengan box, distribute, bagi sekali dengan business card masa nak bagi tu. Kena buat saya urge make sure bulan puasa ni bila dah starting untuk quarter 2 ni, you all kena buat something different. Because again saya nak tekankan vision dengan mission kita. Kita tak boleh lupa tau vision dan mission kita. Okay, 2021 ni very crucial. Kalau kita hit apa yang kita nak, insyaAllah next year kita akan dapat apa yang kita nak. Kita kerja kuat ni untuk dapatkan reward yang kita nak. Yang kita nak as a individu and as a group. Okay, bila kita dapat tu is a bonus. As a team effort, not individual effort. Because we all are equal. Okay, bukan sekadar nama je tau. Nama tu equal je. You all macam tadi cakap, integrity, knowledgeable, honesty, and itu memang. Tapi you kena make sure equal is a brotherhood. We need each other. Right? Boleh buat ke tak? Boleh. Sure? Confirm Sebab saya nak you all kalau saya nak you all semua datang office saya pagi, enjoy, happy, and kita nak kerja pun dengan happy. Itu yang kita nak. Right? That's the most important part. Right, so Mama, anything to add on? Yes, anything. Okay, anything. Okay, let's welcome Mama. Just nak ni, assalamualaikum.